Okay, this one warna apa? Warna kuning. Okay, jom kita tengok. Ada warna. Okay, cuba tekan ni warna apa? Warna hijau. Yeay, high five. Okay, cuba teka mana satu. Macam mana ada bola? Okay, pandai. Okay, jom kita cuba lagi, okay? Pusing. Pertama, boleh meningkatkan skill hand eye coordination kerana apabila aktiviti ni diberi dalam bentuk game atau permainan seperti membaling bola ke dalam bakul tadi, of course dia lebih menyeronokkan. Yang kedua pula, boleh membantu dalam meningkatkan lagi, mengimprovekan lagi skill motor halus. Okay, yang mana kat sini melibatkan contoh bila kanak-kanak menggenggam, okay, dia boleh memberi input kepada jari dan juga melatih dalam persediaan untuk menulis. Dan dalam masa yang sama, bouncy ball ni juga boleh meriliskan stres. So, bukan sahaja kanak-kanak, parent pun boleh cuba. Okay, baiklah. Umur yang sesuai untuk bermain dengan bouncy ball ni adalah bermula daripada umur 2 tahun dan ke atas. Dan macam-macam permainan yang parents boleh cuba dekat rumah supaya dia lebih boleh jadi permainan yang lebih menyeronokkan. So, saya harap apa sahaja yang di-sharekan ni dapat memberi manfaat kepada parents semua. Sama cuba! Okay, baiklah. Umur yang sesuai untuk bermain dengan bouncy ball ni adalah bermula daripada umur 2 tahun dan ke atas. Dan macam-macam permainan yang parents boleh cuba dekat rumah supaya dia lebih boleh jadi permainan yang lebih menyeronokkan. So, saya harap apa sahaja yang di-sharekan ni dapat memberi manfaat kepada parents semua. Sama cuba!